lebih baik kita fokus kepada isu dengan topik yang kita boleh kawal daripada kita membincangkan sesuatu isu yang berada di luar kawalan kita. Contohnya, kita bincangkan tentang apa agenda orang, tetapi jarang sekali membincangkan agenda kita sendiri. Agenda orang, mereka tetap akan lakukannya dan kita tak boleh memberhentikan mereka, kerana mereka tetap akan marah kepada kita. Tetapi kita boleh buat sesuatu untuk membendung kemarahan mereka, dan juga kita boleh membuat sesuatu untuk membalas tindakan mereka. Itulah yang saya suka fokus kepada diri kita.